sekarang kita nak buat bertambak punya skin. Actually for your information, bertambak punya kulit tu actually boleh digunakan untuk roti prata. Okay, sama tau, dia sama. Cuma roti prata tu kosong lah. You boleh taruh telur ke, you boleh buat kosong dan sebagainya. And that same roti prata punya kulit tu kita boleh gunakan untuk buat mentabak. Tadi anti dia yang kita dah buat kan. Okay, sekarang sebenarnya I punya apa ni, resepi ni yang I dapat ni sebenarnya untuk 1 kilo tepung gandum. Oleh kerana I nak buat, kalau 1 kilo tepung gandum tu banyak sangat, jadi for today I cuma nak buat 500 gram tepung gandum. So kalau misalnya you nak buat untuk 1 kilo tepung gandum, you just double it lah. Okay? Okay, kita nak perlukan tepung gandum. As I mentioned, I'm only making 500 gram atau setengah kilo tepung gandum. Then the margarine, I gunakan 2 sudu margarine. Air ni I gunakan 250 ml air. Ni air, air paip lah. You boleh gunakan air biasa, air paip. Lepas tu, I gunakan susu pekat, 1 sudu setengah, sudu besar, susu pekat. And then garam, I gunakan setengah sudu kecil garam. Dan I gunakan gula, 1 sudu besar dan 1 biji telur. Sebenarnya, untuk 1 kilo, 1 biji telur. Sebab what I'm doing now, I just halfkan semua dia punya ingredient. So jadi kalau you nak buat untuk 1 kilo, still 1 biji telur. Sebab I takkan nak kasi telur di setengah kan. Jadi I pakai lah 1 biji telur. Okay, to make it easy I buat. Sebab I nak cepat, jadi I tak nak buat pakai tangan. So I buat ni, you know, pakai mesin untuk buat kek. So you boleh gunakan faster. Okay, tepung pun tak perlu ayak. So apa I nak buat sekarang, I dah measure tau, I dah weigh ni, ini tepung ni untuk 500 gram, I dah measure. Okay, 500. Kalau you nak bikin 1 kilo senang, dia punya tepung kan 1 kilo. You tak payah pergi nak setengahkan, you pakai 1 kilo. Okay, tapi I tak nak 1 kilo banyak sangat. I decided to buat setengah kilo je, 500 gram. Okay, so I taruh ni tepung. Then, what I do now, I taruh gula. Gula kan tadi yang I cakap, kalau 1 kilo, I gunakan 2 sudu. So now, I nak bikin cuma setengah kilo, kan? Jadi, I taruh 1 sudu. 1 sudu, 1 sudu besar. Okay, gula. Alright. Lepas tu, garam ni, I nak gunakan cuma setengah. Sebab kalau 1 kilo, I gunakan 1 sudu kecil. Setengah. Alright. Lepas tu the margarine ni 2 sudu. 2 sudu besar. 1. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. 2. Alright, 2 sudu, sudu besar. Then susu ni I nak gunakan susu pekat ni. I nak gunakan dia 1 susu pekat, any brand lah, tak ada particular. 1 sudu setengah. Alright, itu taruh sini. Alright, lepas tu kita gunakan telur. I biarkan kacau sikit lah, kacau sikit. Kita taruh telur 1 biji. Okay lah, as I mentioned, actually 1 kilo 1 biji, tapi I dah buat setengah kilo, I pakai juga 1 biji. Tak kisahlah. 1 biji telur. Okay. Then taruh air. Actually taruh air, recommended taruh air sikit-sikit dululah. Khawatir juga kan, taruh sikit-sikit. Nanti bila dia dah menjadi, tepung dia dah betul, dia akan dia hanging tau. You pakai dia punya hook, J-hook eh. Dia macam-macam tau. Yang ini punya dia ada dia punya hook 3 different kind. But untuk buat roti prata, you pakai J-hook. I taruh air sikit dululah. Okay. Then kita just on. Dia ada tepung dia melekat kat sini. I
I'm going to on the machine. Jadi tak payah penat-penat lah nak uli pakai tangan. Kita kan ada teknologi, kita pakai je lah untuk memudahkan kita buat kerja. Jadi tak payahlah nak susah-susah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, you on. Okay, dia dah bergantung like that. That means dia okay already. Alright, then kita turunkan dia. Kita rest it dalam setengah jam gitu sebelum kita buat, sebelum kita buat dia. Nanti kita nak apa kata orang, kasih dia off dulu lah. You cakap okay. Okay, kita dah turunkan, kita kita taruhkan margarine. Kita on dulu dia gini. Kita kasih dia pusing dulu. Nanti kita nak kena taruh margarine dia dekat luar dia sini. Sapukan margarine. Then after that kita rest it. Bismillah. Kita rest dia untuk dalam setengah jam cukup lah. Okay. Lepas tu nanti kita bulat-bulatkan dia ikut berapa besar you punya martabak you nak buat. Kalau for me, I tak buat martabak dia besar-besar lah. Tak macam kat kedai. I buat kecil-kecil lah untuk satu orang makan gitu. To me is sufficient lah. Tak payah besar-besar. Okay, dah. Kita dah sapukan dia sikit. Okay, kita biarkan dia kat sini. I letak dia dekat dalam. Okay. Okay, you kita nak restkan dia about half an hour. Just letak pinggan cover lah. Nanti about half an hour, we can start doing it. Okay. Base dulu eh. Okay. Kita pakai the rolling pin. Nak kasih dia supaya bila kita masak nanti, ianya tak melekat eh. Supaya dia senang angkat. That's the reason kita buat dia punya base. Daripada my experience dulu bila I buat without the base, bila I dah taruh telur, I dah taruh barang-barang, very susah lah nak angkat dia, nak masukkan ke dalam kuali, terburai dia. Okay, itulah the reason. Yang ini you tengok yang yang dah buat tadi satu, ini yang tengah buat satu. Okay, dia macam gitulah dia jadi nanti eh. Okay, while kita wait for yang itu untuk goreng. Okay, yang ini. Alright, kita nak goreng dia sekejap lagi. Kita tunggu yang bertabak ni masak. Kita nak angkat. Alright. Bila you masak ni mentabak, you dah goreng, you boleh simpan. Okay, you boleh simpan dia. Alright, you boleh letak dalam ice box. I think 1-2 minggu pun insyaAllah okay. Okay, nak tengok dia punya bawah. Okay, lagi sikit lah. Ni yang tadi yang I dah masak dulu. Kita dah bikin dia earlier. Alright, now kita tunjukkan you. Biarkan dia. Okay, yang ini dah masak. Kita letak tepi. Okay, now kita nak masak dia punya base yang ni. Kita nak masak. Okay, nak masak dia punya base. Dan tadi kita dah pakai rolling pin. Bismillahirrahmanirrahim. Masakkan dia. Okay, yang tadi yang I dah bulat-bulatkan dia, I dah letak margarine ke atas dia sikit. Okay, now kita letak minyak dekat kita punya board. Kita tarik-tarik aja. Alright. Tarik-tarik aja kan. Kita lepih-lepihkan dia. Pakai kita punya jejari. Alright. Tengok sekali ada sentai, tengok-tengok kita punya apa tu base dia nanti angus pula nak dekat masak dia punya base. Yang ini
kita buat the prata ni, kita just bismillahirrahmanirrahim, just tarik aja. Okay, tarik dia. Kita ada dua cara lah. Satu, you boleh flip. Kalau you tak biasa flip, and then kita ada space constraint kan, kita just buat dengan kita punya jejari tangan tu. Lepas tu kita tarik aja. Tarik dia. Kan dia dah okay gini. Kita dah nampak dia dah alright. Alright. Lepas tu yang kita punya base ni, kita masak. Lagi sikit lah. Kita kasih dia masak. Nanti kita letak dia punya base ni dekat atas kita punya martabak ni. Okay, dah alhamdulillah. Kita dah masak, kita letak kat tengah-tengah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kan, kita letak daging. Kat atas dia letak daging. The, yang inti daging ni, yang saya cakap before, suka hati you lah. Cara dia sama. You nak buat lembu ke, kambing ke, ayam ke, suka hati you lah. Lepas tu kita letakkan bawang. Okay, bawang pun suka hati you lah, berapa banyak you nak letak. Kalau you minat bawang, you letaklah bawang lebih-lebih. Kalau you tak berapa minat bawang, you kurangkanlah bawang bawang you, ikut cita rasa you masing-masing. Alright, I suka bawang, so I letaklah bawang lebih-lebih. Lepas tu kita ambil telur. Okay, telur ni better kita bancuhkan supaya telur ni evenly spread lah dekat dia punya roti prata ni. Alright, lepas tu you just cover up. Alright, cover. Bismillah. Cover. Cover. Dah, you dah boleh taruh minyak dekat kuali. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alright, Dabi. Alright. Okay. Okay, ni martabak kita dah jadi. Alright, so martabak kita dah siap. Kita boleh angkat dia. Alright, you boleh kat depan tabak. Alright, dah siap. So, lain kali for the curry, tune in to the next punya YouTube. Kita punya next channel, okay? Then I will guide you on how to make the punya dacha or the curry to eat with the tabak. Okay. Remember to subscribe to our channel and please try. Thank you. Bye.